بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ربي يسر ولا تعسر ربي اثم بالخير ربي اثم بالخير Alhamdulillah kita bersyukur kehadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan keizinan dan taufik daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kita diberikan kesempatan untuk berada dalam majlis ilmu pada malam ni Yang hari ni dia ustaz cakap sikit pasal Ramadan Ramadan dok mai dok pi Musim covid kita dah nak, nak berjumpa Hari Ahad ni kita dah mula puasa Dan kita akan berdepan dengan Ramadan dalam keadaan covid siri yang ketiga kali yang ketiga dalam kali yang ketiga ni mungkin ada yang hang ah, mana kurang hang mana ada orang tak bisa kena covid mai tang siri yang ketiga ni ataupun gelombang yang keempat ni ramai yang kena covid gelombang yang ketiga banyak yang mati gelombang yang keempat banyak yang kena tapi kurang yang mati saya bukan nak huraikan saya tahu tuan-tuan lebih mahir bab-bab covid ni tuan-tuan ikut media masa. Cuma saya nak bagi tahu kata kita kena puasa dalam keadaan kita berdepan dengan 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 pelbagai ujian yang kalau ujian kita uh, hadapi sebelum Covid uh, bila main Ramadan ujian lagu lain tiga kali dah Ramadan dua kali dan nak masuk yang ketiga kita berdepan dengan Ramadan yang yang juga luar biasa dalam keadaan Covid nah ramai yang demam ramai yang batuk ramai yang uh, dijangkiti di, di yang kiti. Covid dan sebagainya. dalam celah-celah tu pula dengan covid gila-gila duk main lagu tu pun. Nah depa buka sana buka sini bagi okey semua. Dah pasti orang duk mengamuk sangat. Ah main Ramadan je dan dan tutup, main Ramadan je, main Syawal yang orang Islam punya raya dan dan tutup. Ah itu tuan-tuan terima ajalah. Pasal ini hasil permintaan masyarakat semua kepada kerajaan. Akhirnya kerajaan buka, betul-betul tanggung sendirilah. Main ribu-ribu apa semua kan. Emas eh, masing-masing jaga. Cuma saya nak bagi tahu eh, Ramadan pimai-pimai kita kena tempuh juga dengan Covid ke apa ke, kena tempuh. Cuma jangan biar Ramadan datang dan berlalu dan kita tidak mengambil manfaat dengan Ramadan. Ulama kata. Ulama kata kalau manusia ni tahu nilai Ramadan. Kalau manusia ni tahu nilai Ramadan, nescaya mereka akan berharap bahawa sepanjang tahun tu tiap-tiap bulan tu adalah Ramadan semata-mata. Supaya mereka boleh dapat Lailatul Qadar tiap-tiap bulan. Tapi apakan daya Allah suruh kita buat persiapan 11 bulan. Untuk kita mendapat ganjaran besar sebulan dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan pula kita buat gila-gila tekun buat amal ibadat. Supaya ianya menjadi booster semangat luar biasa untuk kita buat kita punya amal ibadat kita selepas daripada Ramadan supaya 11 bulan lagi kita mampu mendidik kita diri kita supaya menjadi manusia yang beriman dan bertakwa sebab tu tuan-tuan selalu saya mana-mana kalau tuan-tuan dah biasa dengan kuliah saya kita ada formula 5 jari formula 5 jari formula untuk menjadi manusia yang bertakwa ini saya dah urai banyak kali dah di sini pun saya dah urai tiap-tiap bulan. Nak dapat yang ni, yang nombor lima. Okay, nak dapat yang ni, nama dia taqwa. Nak dapat yang ni, sebab kalau kita tengok ayat Quran yang kata tentang uh, tentang puasa, last sekali Tuhan kata apa? La'allakum tattaqun. Kan? Okay? Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Kama kutiba ala ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cerita pasal semayang Awal Baqarah pun Syarat orang yang bertakwa kena semayang Bererti Nak bertakwa Dia kena semayang Dia kena puasa Dia kena zikir Dia kena buat amal ibadat Dia kena jadi orang baik Baru dia boleh jadi bertakwa Maka ulama' kata Bagaimana nak dapat takwa Yang kena ada empat syarat ni Baru dia mayang kelima Nama dia takwa Pertama sekali Dia kena ada ilmu Dia kena belajar Cuma sayangnya bila mai Ramadan banyak majlis-majlis ilmu dibatalkan. Kuliah-kuliah dibatalkan. Kenapa batalkan? Sedangkan majlis ilmu adalah wajib. Semayang terawih tu sunat. Majlis ilmu dapat pahala besar daripada semayang terawih. Kita mengaji bila pun boleh semayang terawih sebulan sekali. Tak, saya tak kata kita tinggal sembahyang terawih. Kenapa kita tak romba sistem yang mana kita dah biasa dengan uh, dengan kuliah maghrib. Apa kata kita buat perubahan, kita buat kuliah subuh setiap hari. Kan? Kita buat kuliah subuh setiap hari. Macam dulu saya buat tahun sudah di Masjid Sungai Tiram. Ini ha, dah ada masjid saya sendiri. Dah ada madrasah saya sendiri. Mulai tahun ni saya fokus kepada madrasah saya lah. Dulu, tonton dulu saya buat di Masjid Sungai Tiram. Memang kita berhidup dengan Qiyamulay daripada malam pertama. Masjid-masjid semua boleh dikatakan kebanyakan buat Qiyamulay pada malam, 10 malam terakhir. Kenapa tidak buat Qiyamulay sepanjang bulan Ramadan? Adakah 10 hari cukup untuk mendidik kita? Kalau sebulan sekurang-kurangnya dia kejap sikit untuk mendidik diri kita untuk buat perubahan. Kalau takat 10 hari tu tak ada apa. Dia macam baru nak start. Tentu ada stop lah. Sebab tu orang boleh buat Lail pada 10 hari akhir Ramadan. Tapi lepas pada Ramadan, muka tak pernah main masjid pun tak pernah main juga. Muka tak semayang dia terus kekal dengan tak semayang. Kalau malah tu dia pemalas juga. Dia hanya buat kerana ikut orang. Kerana show uh, show tak ada apa nak buat ramai di masjid ataupun nak satu buat satu perubahan aktiviti yang baru sekadar tu saja bahasa kita kita kata show show nak try macam kata tadi lah nak try tengok duk pondok macam mana ha try try tak ada lah kita tak ambil yang try try kita nak orang yang betul-betul ada semangat ha, nak berubah ha nak berubah ha Hana dah aku bagi hang gila-gila punya booster bagi hang semangat buat betul-betul. Eh. Bukan takkan semangat. Semangat yang lahir daripada iman. Sehingga dia boleh ada istiqamah. Dia ada kekuatan luar biasa. Haa ah, tu dia. Eh, kena bersiap sedia lah. Aduh letih ustaz. Tak apa. Letih hati dunia. Supaya kita boleh rehat di sana. Nah, memang Nabi dah abang ada. Ad dunya mazra'atul akhirah. Dunia ni adalah tempat cucuk tanam kita ambil hasil dia di akhirat. Jadi di sinilah kita buat perubahan macam-macam supaya di sana kita dapat ganjaran yang besar. Kita boleh senang lenang di di akhirat. Dunia bukan tempat istirahat. Dunia bukan tempat nak seronok. Dunia bukan tempat shopping makan angin. Dunia adalah tempat kita berusaha menjadi hamba Allah Maka nak jadi hamba Allah. Hari ini semua orang boleh mengaku dia hamba Allah. Tapi tak ramai manusia yang ada sifat kehambaan. Dia kata dia hamba Allah. Memang betul. Tuhan cipta dia, dia hamba. Tuhan itu adalah Tuhan. Tetapi, walaupun dia kata dia hamba, sifat kehambaan tidak ada pada diri dia. Sekarang macam mana nak membentuk sifat kehambaan? Inilah antara benda yang kita baca ni. Nah, nak bab tentang tawaduk umpamanya nak mendidik manusia seorang insan itu membawa dia kepada sifat kehambaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala kan tadi saya sebut lima pertama kena ada ilmu yang kedua bila belajar ni dia kena ada kesedaran dan keinsafan bila mengaji dia kena duduk renung-renung ya Allah aku ni amalan kurang aku ni iman kurang. Ini eh, dia kena fikir. Dia kena berfikir tapi tak cukup takat dia berfikir. Tanda kata dia punya tanda kata ilmu dia bermanfaat ada kesedaran dan keinsafan. Tanda kata ada kesedaran dan keinsafan ilmu tadi bermanfaat dia menghasilkan amalan, ada perubahan. Kalau tak ada perubahan, boleh ya, lah, boleh mengaji lah. Boleh main duduk, belajar, tapi belum lagi dia masuk ke dalam. Maknanya mengaji tak cukup kuat lagi. Sebab apa? Hang mengaji, hang bukan mai kerana nak main mengaji. Hang mai kerana pasal saya saja hang nak ikut rombongan main mengaji. Hang main mengaji kerana hang macam tersempak dan mai masjid tengok ada orang duduk kuliah hang pun duduk kuliah nah ataupun hang tengok maghrib insya-Allah tak ada apa duduk di rumah hang kira janji aku mai aku duduk dengar dengar apa lebih kurang aku mana aku boleh dapat, eh, boleh sini lepas tu depa mau pula kalau ustaz boleh ceramah pula depa mau ustaz tu boleh buat lawak apa pula lawak dajal nak keluar tak apa hari dunia dan nak kiamat nabi kata la ta'lamuna ta ma kalau kamu tahulah apa yang aku tahu la dhahiktum qalilan nescaya kamu gelak sedikit wala bakaitum kathira nescaya kamu menangis banyak. Hari ni kita kena buat majlis pikiaq macam mana nak menangis banyak bukan pikiaq macam mana nak gelak banyak. Televisyen kalau kita buka TV ni, TV ni gelak TV ni gelak TV ni gelak jadi hantu habis semua jadi jin setan. semua nak gelak gelak gelak. Oh ah, semua ah, ah, uh. jadi gila. Tiba-tiba ustaz tu ceramah asam macam ada. sikit geli hati gelak sia. Ya. Okey. Okey ah. Ya. tulis skrip. Ah ha, tempat ni aku kena buat macam ni bagi orang tinggi gelak. Tak gila main kerja lah. tu. Saya tak tahu lah saya cakap saya tak pernah fikir nak bagi orang gelak. Saya tak pernah fikir. Saya spontannya apa benda apa benda, skrip mungkin kita kena buat, kita kena bercakap buat rehearsal tapi saya tak pernah fikir untuk nak buat gelak. Tapi ada orang dia berpikir okey kan ni aku kena buat macam ni, baru orang tinggal. so no pula bagi orang gelak. Kita bukan masuk kerana kita nak bagi orang gelak. Kita masuk kerana kita nak berdakwah, platform. Mesti fikir untuk kita nak buat bagi orang gelak? Apa faedah kalau orang gelak? Bagi tak ada kalau orang gelak barulah dia tak dia santai-santai, dia tak cemui-cemui lah macam-macamlah. Ialah kalau Han bawa satu cerita tiba-tiba orang rasa macam nak geli hati, seronok apa lebih orang nak. Eh? Tak apa tapi jangan dia rancang daripada awal. Ha. Eh? Ini tambak ni aku dia cakap dia buat lawak sekitar ni. Aku cakap dia buat lawak. Oh kalau fikir lah aku tu habis tuan-tuan. Eh, tak ada masa dah kita nak melawak-melawak. Hari ni kita kena fikir banyak terhadap iman dan takwa kita. Kita belum sampai lagi kepada darjah takwa. Bukan kata darjah takwa, iman kita pun dah tak cukup lagi. Sepatutnya dengan ilmu dia menimbulkan kesedaran. Kesedaran itu akan menghasilkan amalan. Kalau dah main masjid, nak semayang sunat. Mayang fardu, mayang fardu. Tapi nak semayang sunat pun malah. Nak wirik zikir pun malah. Kan? Wirik zikir pun pasal apa? Pasal dia tunggu ni pasal apa? Nampak macam dia berdua bagi. Oh, ti sorai lantapawai. Ti sorai lah. Ah, ha? Waktu surai hari Tu apa dah? Nasi. Ah nampak nasi. Ingat kau waktu surai. Ha, nampak ikut kuning-kuning. Allah mak si berani ya lah. Tunggu tunggu tunggu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ilaha illallah. Ya. Ah ini tak main tak ikut aku. Allah pi. jangan, anam. Oh tidak di bagi saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Belah. Hari ni nampak dia pada pegang plastik. Tok siap dok bawa kan. Tok bila dok bawa mah. Oh, ramai ramai selamat Russia hari ini malam. Selamat. Ha. Huh. Jadi dia tunggu wirid tu pasal apa? Pasal nasi yang pasal ya. Apa dia dapat? Apa dia dapat? Dia dapat nasi jelah. Dia dapat nasi ya, dia tak dapat apa pun. Pasal apa? Pasal niat dia wirid tunggu kerana nasi macam pasal. Sayang ah. Faham tak? Faham tak? Jadi saja bukan apa saya nak cakap supaya kalau dia tunggu pun apa salahnya dia macam ni lah. Benda tu duduk dalam dia punya niat. Dia tengok dia kata ada orang duk bagi tak apalah ada rezeki aku ada sudah lah tak apa hari ni orang pun wirid lebih aku pun nak wirid lebih. Dah Ramadan 3 4 hari lagi kalau aku tak wirid nampak. Dia tion sikit ah kan jangan harap tang nasi. Tiba-tiba keang tak sampai tak ada rezeki aku tak apa. Kan? Yang penting aku dapat wirid zikir lebih sikit hari ni di masjid. Sudahlah. Kalau tak bagi pun tak apa, kita pergi beli. Tak mati lah kalau tak makan satu hari. Faham tak? Niat tu bagi betul apabila eh. kita mai ke rumah Allah nak buat amal ibadah. Maka tuan-tuan, tadi saya sebut tentang ilmu. Tuan-tuan boleh tion balik. Daripada kebiasaannya tuan-tuan buat kuliah lepas maghrib. Tuan-tuan boleh tion balik buat kuliah selepas ni. Buat lebih kuliah subuh, Kuliah Asar. Na, di masjid Sungai Tiram. Kuliah Subuh. Kuliah Zohor. Kuliah Asak. Ha, dulu Subuh dengan Zohor saya punya lah. Asa, uh, Zohor, uh, sorry. Uh, Subuh dengan Asak. Uh, Zohor dia bagi ustaz yang nak mengajak di masjid dia. Semua dia rotip untuk kuliah Zohor. Jadi Maghrib Insya dia tak ada sebab apa. Sebab dia nak fokus buat Taraweh 20. Dan kemudiannya dia nak uh, witir. Lepas tu nak buat Tadarus Al-Quran. Takut tak sempat. Okey, kita paham, tak apa siang hari yang ada juga majlis ilmu. Kita ingat tak ada orang. Subuh ada 560 orang, kadang-kadang sampai 100 orang. Bayangkan qiamul lail kita ingat tak ada orang. Ni tahun sudah ha. Ni cerita tahun sudah. Dalam pandemik kita ingat tak ada orang. 300 orang start daripada malam yang pertama. Qiamul lail. Rupanya oh, ada orang. Ada orang nak pasal masjid, tak banyak buat Qiyamul Lail. Semua tunggu 10 malam terakhir. Pengurusi kata, Ustaz kita ajar, kita buat pada malam pertama. Okay, on. Kita start daripada malam pertama. Mudah-mudahan jadi sebati di dalam diri kita dengan Qiyamul Lail. Dan boleh bangun semayang malam tiap-tiap hari. Dan kemudiannya kita buat tambah-tambah uh, 10 malam terakhir. Lagi ramai. 10 malam terakhir pula ada orang sponsor nasi kandang lah. Apa lah. Lagi ramai ya. Eh? So, puluh malam dia pagi nasi kandang. Malam ni, kamu Melayu. Malam ni, malam ni pula, mana pula Sulaiman. Malam bila pula, dia bagi nasi, apa tu? Din Maju. Ya, pagi tiap-tiap malam beli nasi kandang. Nasi kandang, nasi kandang. Allah. Cuma kita nak beritahu saja, perkongsian kita buat macam-macam program. Mereka pun main sanggup. Duduk di Kuala Lumpur lah. Duduk di mana lah. Sanggup balik main. ke negeri yang tercinta ini. Zimbabwe. Untuk duduk buat Qiyamul Lail. Antikaf di masjid. Baca Quran. Zikir. Munajat. Dan sebagainya. Kuliah subuh kita buat. Kuliah zohor kita buat. Kuliah asar. Jadi tak boleh tinggal ilmu. Faham tak? Tak boleh tinggal. Masjid Julutong kena contoh. Ha? Ha, pengurusi kita baru kan. Kita minta abang syukur ya. Eh ya. Masjid Julutun dia tak boleh cerai. Dia masjid ni masjid legend tau. Masjid lain tak buat kuliah lagi. Sini dah kuliah semua dah api main ke mana-mana dah. Tapi tiba-tiba main belakang jadi cerai. Tak kena tu... Eh jangan-jangan jadi cerai. Biar orang dulu dah kita buat pembaharuan. Buat buat satu pembaharuan. Kuliah. Jangan dua kira. Dah. Depa tak suka suruh kira depa. Kira kita. Aku kata buat buat. Ha, saya style begitu. Saya style begitu. Saya kata buat buat. Baru ni saya pergi satu masjid. Tak abang lah masjid tu dekat Zimbabwe juga. Eh saya dok mau dok kata suruh buat lagu tu tak buat. Baru ni saya pergi saya mengamuk. Saya kata bukan hangpa lantik aku jadi apa ni penasihat ah. Pasal abang tak baca surah Al-Mulk malam-malam lepas insya-Allah kadang-kadang lepas dia terlupa lepas dia belah gitu. Lepas ni buat. Pasal apa tak suruh imam-imam semua buat kuliah subuh tiap-tiap pagi. Tak kira Ramadan ataupun lain. Ataupun lain pada Ramadan. Imam semua ustaz lah. Baju longgar seluang ketat lah. Baru nak start lah. Semua start tu ada. Pergi mengaji mana lah. Sri Lanka lah. India lah. Zimbabwe lah. Mana dia pergi mengaji. Ah, mengaji apa? Buka kitab. Baca kitab. Lima minit. Ah, jadi imam kan di masjid tu. 10 minit buka buku ta'lim ke apa Assalamualaikum Tuan-tuan kita hadis Nabi kata macam ni macam ni macam ni macam ni 10 minit Lepas kira main pancikat masuk tulis nama jadi imam Lepas tu buat wirik pelan-pelan bagi laju-laju bagi perhabis orang cepat-cepat Skip tang tu skip tang ni potong tang tu potong tang ni bagi expressnya. Lepas tu habis-habis bagi habis -habis bagi salam lah. baca doa pakai lebih kurang sikit Habis wirik baca doa hop oh, hilang Oi, oh. Hak nak jadi imam pun tak ada betul-betul semangat untuk nak imarahkan masjid. Hak duduk dalam masjid, pegawai masjid, kepala otak tak ada cintakan masjid. Macam mana masjid nak boleh imarah? Yang dilantik untuk mengimarahkan masjid, jawatan kuasa masjid. Di sini saya tak kata, tempat lain. Umum di mana-mana. Yang dilantik menjadi orang yang menguruskan masjid. Terdiri daripada kalangan orang yang tak ada cinta kepada masjid. Dia lebih sibuk dengan dia punya kerja. Dia lebih sibuk dengan anak bini dia. Dia lebih sibuk dengan dia punya keluarga. Dia punya sibuk dengan dia punya urusan keduniaan. Dia main masjid pun hanya weekend. Tu pun weekend keluarga lagi besar. Dia main masjid pun singgah-singgah. Oh, jam tu. Macam mana masjid nak dapat diimarahkan? Cuba tiru di Masjid Bandar Temerloh Jaya. Bila saya cakap masjid, saya disebut Masjid Bandar Temerloh Jaya. Walaupun saya mereka tak kenal saya, saya pun tak kenal mereka. Tapi berita dan maklumat kita dapat pasal masjid mereka luar biasa. Mereka boleh buat masjid mereka subuh seperti Jumaat setiap pagi sepanjang tahun. Bila kita tanya macam mana apa rahsia mereka buat macam ni. Oh kami punya AJK semua kami cari yang dah pencin-pencin. Tapi yang masih kuat. Yang mana mereka ni tak ada komitmen dengan kerja yang lain. Mereka hanya main masjid. Lima waktu mereka tak boleh tak main masjid. Tak main kami buang. Kami hanya mau orang-orang yang betul-betul nak mentadbir masjid di kalangan orang yang boleh main masjid dan dia faham apa kerja. Dan mereka semua AJK semua ada di masjid lima waktu. Oh, barulah semua orang fikir otak bukan satu orang fikir ada 10, 15, 20, 25 otak dua fikir macam mana nak mengimarahkan masjid kita Pulau Pinang ni pun tak koman dengan kuliah-kuliah majlis ilmu cuma saya nak kata dalam Ramadan kenapa bila mai Ramadan kita tutup majlis ilmu semua kenapa bila mai Ramadan tak ada dah kuliah hanya buat ibadat dia kena seimbang antara ilmu dan amalan. Sebab bulan-bulan lain, orang pun tak main masjid, kaki tak pernah main masjid, muka tak pernah main masjid. Kalau hanya Ramadan jadi pemain. Mudah-mudahan dalam Ramadan ni kita boleh bagi ilmu dan dia timbul kesedaran. Tapi sayang dan malangnya, ketika orang ramai main ke masjid pada bulan Ramadan, masa tu kita tak mau curi tak mau ambil peluang untuk nak sampaikan mesej Islam kepada mereka. akhirnya mereka hidup jahil dan terus-menerus tak faham cuma kita tune time ya tetap juga kita boleh buat majlis ilmu sebab syarat nak jadi orang yang bertakwa nombor satunya kena ada ilmu dengan ilmu lah bagi timbul kesedaran dan na keinsafan dia kena sedar dan dia kena insaf ya Allah Eh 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 ustaz dok kata. Di setengah-setengah tempat kita kata lagu tu depa dalam hati depa depa kata balik ke ustaz tu. Alah tengok dia dok kata ke orang mah. Eh, Ani ma, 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 nak damai. Eh mai mai jangan mana kata ke orang mah. Macam ni bau we eh, ama. Ha ha ya. Eh ha. cuma nak bagi tahu kata jangan sangka buruk dengan ustaz-ustaz depa -Ustaz, mai depa nak mendidik. Depa nak ajak kita nak bagi semangat kita lebih-lebih lagi ni Ramadan nak mai. Kalau Ramadan mai, kalau Ramadan tahun ni pun macam tahun sudah, tahun sudah pun macam tahun-tahun yang telah lalu. Kita tak jaga qiyamul lail, kita tak jaga wirid, zikir, doa. Tinggal berapa hari ya? Cuba cuba daripada sekarang, sebelum masuk Ramadan ataupun awal-awal Ramadan ni. Nikah kira kita kira ambang Ramadan ni. Ala apa jam silik? Hari ni dah hari ni dah, dah, ni masuk malam ni dah masuk Rabu dah. Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Pak hari masuk hari kelima kita masuk awal. Air dah Pak hari lah. Sabtu malam Ahad tu kita dah masuk Ahad dan kita dah masuk dah mula uh, apa ni tarawih. 3 4 hari ni kira tak ada apa. Sat ya tarik nafas 3 4 kali seolah-olah lagu tu punya cepat. Maka tuan-tuan, cuba target Ramadan tahun ni apa aku nak buat sebagai perubahan. Amna. Cuba target Ramadan tahun ni apa aku nak buat perubahan. Oh Ramadan tahun ni Tahun-tahun sudah aku malas mengaji, tahun ni Ramadan aku nak mengaji. Cari mana-mana masjid, pusat-pusat pengajian. Rajin pi mengaji di tempat kita di Permatang Pasir, di Yayasan ataupun Pondok Darul Ulum Al-Filfilania. Mengaji free. Kalau ada apa-apa kitab nanti kita sediakan mai mengaji. Kuliah duha ke kuliah apa ke mai mengaji. Cuba lagi sempoi pula lah ni. Setiap kali saya mengajar, saya akan buat online. Hari ni pun Alhamdulillah, terima kasih ramai yang masuk. Kita akan buat online. Ang sibuk, ang ada di rumah, ang tengah bawa kereta, ang tengah bawa motor, ang tengah bawa kerja. Kalau ang masih lagi boleh fokus kepada pengajian, kerja hang ada peluang untuk ang boleh mengaji. Sambil-sambil yang -sambil mengaji apa? Sambil-sambil ang duduk bawa kereta, bobo handphone dengan ustaz duduk ceramah, pagi, petang, malam, saya buat kelas Google Meet pagi-pagi baca kitab. Ni 2 3 4 hari ni kita dok kira kita dok cerita Ramadan ni ada cerita hukum perkara yang membatalkan yang mengesahkan rukun syarat sunat makruh nak ambil tahu apa boleh buat apa tak boleh buat dalam Ramadan sebab dia adalah bekalan ilmu untuk kita berdepan dan kita nak bawa dalam Ramadan supaya Ramadan kita lebih berkualiti. Okey nombor satu kena ada dengan ilmu fikir aku mana aku nak boleh tambah ilmu pengetahuan. Yang keduanya dalam Ramadan tahun ni tuan-tuan, cuba buat satu perubahan, aku nak kena buat amalan banyak. Aku nak kena buat amalan yang banyak. Apa amalan kita boleh buat banyak? Selalu saya pesan ke anak-anak murid saya, istighfar. Selawat dan la ilaha illallah. Baca istighfar 70 ribu kali dalam Ramadan. Tak apa. Lah. Baca pergi-pergi banyak sikit. Baca selawat 70 ribu kali dalam Ramadhan. Baca la ilaha illallah 70 ribu kali dalam Ramadhan. Kan? Baca selawat laju-laju sikit. Baca istighfar laju sikit. Baca astaghfirullah pendek-pendek ya. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 Satu minit boleh baca seratus. Ha? saya nak tanya tuan-tuan di sini, semua yang ada dekat sini, saya tak mau tanya dalam Facebook ni. Eh. Saya depa angkat tangan depa tak saya tak nampak depa. Saya nak tanya semua ni, eh. siapa boleh sahut saya punya cabaran dalam Ramadan ni, tuan-tuan boleh buat istighfar 70,000 kali, selawat 70,000 kali, la ilaha illallah 70,000 kali. Tuan-tuan baca bagi laju sikit tak apa? Baca istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tapi fokus sikit minta ampun banyak kat Tuhan. Ayah aku minta ampun ya Allah, aku minta ampun ya Allah, kan Melayu ni cakap susah bagi Arab. Astagfirullah astagfirullah. Ah uh, 100 boleh buat ah uh, seminit. Seminit boleh baca 100. Jadi kalau 1000 boleh buat dalam 10 minit. Selawat lebih kurang setengah jam dia panjang sikit. Tapi masih lagi boleh ambil yang paling pendek. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu kira dua. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam laju sikit laju sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam beli tasbih digital pegang aja yang tu dan tekan yang tu apa ya sambil duduk kat market ya orang main kita cakap orang tak cakap apa astagfirullah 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 macam pelan-pelan biar orang dia tengok pak ji tu dia sambil-sambil dia duk cakap apa seorang-seorang gila apa ah ha, betul okay? gila <laughs> Ya, dulu dia muda-muda tu -muda, tengok dia elok, main-main tua-tua lah ni. Mana? Dia dicakap sorang Tak apa, tak apa orang tu. Cakap sorang-sorang. Orang tu cakap apa? Tak ada cakap apa baca istighfar selawat dengan la ilaha illallah. Entu pun gila, tak apa, gila dengan Tuhan. Baca tu baca la ilaha illallah la ilaha illallah. Kalau tuan, -tuan boleh buat, biasanya sejam. Ah, ha, satu jam Istighfar seribu kali. Ha tu, tiga empat orang tepi. Adik-adik tu. Istighfar seribu kali. Satu hari. Sepuluh minit. Selawat seribu kali. Tiga puluh minit. La ilaha illallah seribu kali. Dua puluh minit. Satu jam. Cukup. Seribu, seribu, seribu. Tapi untuk Ramadan. Nak bagi dapat tujuh puluh ribu. Ang kena lebih sikit lah. Buat sehari dua kali, itu pun sehari tiga kali. Pagi sekali, petang sekali, malam sekali. Boleh pergi sampai 90 ribu. Tak apa, lebih tak apa. Baby lah banyak-banyak. Apa masalah? Ha? Dah baca sikit-sikit boleh? Oh, banyak cantik muka. kang. Amu syurga mau tinggi-tinggi. Syurga apa? Syurga Firdaus lah. Amu duduk dengan Nabi-Nabi lah. Amu gila-gila makam tinggi-tinggi. Lepas tu balok nak buat. Lepas tu mau besar-besar. Oi, yang tu orang Zimbabwe tu ada ni kata apa? Malam sikit. <laughs> Banyak cantik muka. Mau oh, gila-gila. Ya? Lepas tu malas nak buat amalan. Mana boleh. Benda kita nak dapat setimpal dengan apa yang kita buat. Hang buat dahsyat-dahsyat. Hang buat kerana hana dekat dengan Allah. Hang dapatlah yang paling hebat di sisi Allah. Bukan kita nak nak lawan. Nak kata kita bagui. Apa? Tak. Kita nak bagui di sisi Allah. Saya bukan suruh tuan-tuan pergi duduk. Kaya depan orang. Astagfirullah. Astagfirullah. Tak. Saya suruh tuan-tuan baca pelan-pelan. Duduk seorang-seorang. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Biar, biar orang tengok kita. Dia ni macam apa? Relax. Ya? Padahal kita duduk baca. Kah, siapa nak sahut saya punya cabaran tahun ni? Angkat tangan kata saya. Siapa nak sahut saya punya cabaran tahun ni? Tengok, azam pun tak ada. Kepala otak nak berubah pun tak ada. Lepas tu, mau lelah tu qadar. Lelah tu kamdar pun hanti tak dapat ni. Tak ada azam langsung. Eh, tak ada, tak ada. Ini tak ada mahu. Relax ya, macam ni. Ini kira nasihat. Ini kira okey ni. Kalau saya marah nanti keluar api ni. Ini dia tak ada apa. <laughs> Ini eh, nasihat. Betul <laughs> tak? Dah lah kalau hang mau dah syak dah syak. Hang kena usaha lebih. Betul tak? Mau lah ma, tu kau Mau. Kat mana dah je Dah lah dah kat mana abang kita pergi beli apa? Boleh beli 3-4 kg boleh telah. Oh, makan lagi tu. Itu dapat lah tu kau dah. Macam Macam tu? Macam tu? Macam tu? Oh iyo, tak ada ah. Ha. Kena usaha lebih. Lailatul Qadar memerlukan pengorbanan yang perlu kita buat dalam Ramadan. Sekali lagi nak tanya, siapa ada azam tahun ni mau Lailatul Qadar dan sahut saya punya cabaran, istighfar 70000 kali, selawat 70000 kali, la ilaha illallah 70000. Kat tangan kata saya. Kia. ya. Lagu tu orang tak panggil, lagu tu bukan sahut cabaran. Semangat kalau bukan logo tu. Semangat. Saya. Oh logo tu. Tuan-tuan, ni saya bukan dok ajak nak marah ke nak apa tak. Saya sedang dok set dalam minda tuan-tuan. Dia kena set dulu dalam minda. Maka benda yang saya sedang dok sebut. Tuan-tuan mesti -tuan, dah jemaah tablir. Tuan-tuan pergi duduk, dia baca buku ta'lim. Lepas tu dendamai seorang pula Dendamai kata apa Okey tuan-tuan Kita tanya insyaAllah Kawan-kawan kita di sini siapa Azam untuk nak keluar 3 hari Saya-saya insyaAllah Azam Padahal tak pernah keluar pun Tak pernah keluar pun 3 hari tu ada mungkin keluar Tambah-tambah dia kata apa Okey siapa Azam 4 bulan Saya-saya-saya-saya Padahal sampai muda Mereka ketua mereka nak mati Tak pernah pergi pun 4 bulan Faham tak? Tapi saya-saya-saya-saya masih apa nak buat lagu tu? Yang tu dia panggil kaedah psikologi nak ubah pemikiran supaya ada pemikiran yang positif, supaya ada semangat untuk buat perubahan dalam hidup. Walaupun ada banyak kekangan yang tak bagi kita tak boleh kita buat, tapi keazaman niat nak buat benda baik tu dah ada. Eh, kalau kita boleh tanam lagu itu tuan-tuan semangat Barulah Ramadan kita luar biasa Kita tak mau Ramadan hanya minggu pertama saja Lepas itu masuk minggu kedua, minggu ketiga Semua kita kecundang Lepas itu kita main Last kopek malam 27 Lepas panggil malam terak periuk Malam mentek ke darah Mai makan kenyang-kenyang, Buah ayam belah dua ke belah tipat ke, satu macam yang bo nasi berani apa kalau lebih kurang catering sembo-sempoi, makan, mai balik. Habis. Tak fikir dah terhadap ganjaran besar yang Allah nak bagi dalam Ramadan. Dia tak nampak kata Ramadan se seolah-olah dia satu madrasah yang nak mendidik. Allah nak bagi Ramadan kat kita. Allah sayang kat kita umat Nabi Muhammad. Allah bagi ibadat puasa dalam Ramadan untuk didik kita menjadi manusia yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Sebab formula lima jari yang saya ajak tadi daripada ilmu timbul kesedaran dan keinsafan akhirnya dia menghasilkan amalan amalan akan menghasilkan iman iman yang tinggi akan menghasilkan takwa iman yang tinggi akan menghasilkan takwa kalau kita baca kau terbalik balik Selalu saya ditunjuk balik dulu kita. Tadi kita baca kot situ. Sekarang kita baca kot sini pula. Nak dapat taqwa. Ha, saya nak tanya kat tuan-tuan soalan. Ka, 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 Tengok sini. Tengok sini. Nak dapat taqwa. Kena ada apa? Tengok. Eh, tak tahu orang nak jawab. Lu sembang. Tengok sini. Nak formula lima jari. Nak dapat taqwa kena ada apa? Bukan iman. Iman yang tinggi. Iman cerai tak mau, Tak cukup. Tuan-tuan pun pasti ada iman lah hari ni tuan-tuan main masjid. Kalau tuan-tuan tak ada iman, tuan-tuan dah pergi tempat lain lah. Tuan-tuan tak semayang. Mana pasti ada iman lah mai. Tapi iman tak cukup kuat. Nak dapat takwa kena ada iman yang tinggi. Nak dapat iman yang tinggi kena ada amalan yang banyak. Sikit-sikit punya amalan tak mau. Kena ada amalan yang banyak. Nak dapat amalan yang banyak Hang kena ada kesedaran dan keinsafan Hang kena menangis banyak Hang kena Munajak kat Tuhan hang kena minta ampun kat Tuhan banyak, hang kena istighfar Ha, dia kena lagu tu. Baru dia mai, ya Allah, aku punya amalan kalau aku mati, aku apa aku nak jawab? gunung dosa aku dah heret nak bawa jumpa Tuhan. Ya Allah. Ha, dia mai takut lagu tu. Dia mai kesedaran. Maka kesedaran tu semua adalah berpunca daripada ilmu yang banyak. Kalau ilmu tak banyak macam mana dia nak ada kesedaran? Dia kena pergi mengaji banyak dengar sini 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 baru dia boleh timbul kesedaran. Faham tak? Eh, sekali lagi saya nak tanya, siapa tahun ni dia nak tawan Lailatul Qadar? Siapa dalam masjid ni azam dia pada malam ni dia nak tawan Lailatul Qadar Ramadan tahun ni dia nak buat yang luar biasa. Angkat tangan kata saya. Ya. Ni depa tiga empat orang tak angkat membohong balik Ya. Mereka balik lah. Bawa bukan nak mengaji. Ya. No? Bawa bukan nak buat ramai... Bawa nak syok-syok dengar. Tak apalah Ikut suka amba. Kau bawa masing-masing menjawab sendiri. Dia. Anak buat Entah apa. Sudah. Ambil pergi ke ang. Ha? Ah, dia, Bahasa dia lagi tu. Ha. Anak buat. Ambil. Isu anak ha, dolong kubur anak jawab bukan aku. Ya, aku dah abang-abang dah. Esok di akhirat saya dah kata Ya Allah saya dah abang dah kat mereka, mereka tak mahu, mereka dengar pun mereka buat main-main, mereka tak minat. Tak tahu saya cakap bahasa Melayu pun mereka tak faham. Ingat, saya ingat cakap bahasa Zimbabwe Dia main masjid malu-malu. Mereka -malu. tak faham tu kaedah psikologi. Macam mana nak buat perubahan semangat. Dia kena ada pembakar semangat. Sebab tu tuan-tuan, bila kita main masjid, cari mana-mana masjid yang ada challenge, ada, ada cabaran. Cari mana-mana masjid yang bila kita pi ada ramai orang. Oi, seronok aku pi masjid tu. Pasal apa? Isnin kami ramai orang buka puasa. Seronok bila aku pi masjid tu, nak selalu aku sampai subuh, belum subuh setengah jam sana tahajud sini tahajud, sana tahajud sini tahajud. Banyak orang semayang kaya mulai tahajud walaupun tak buat jemaah. Seronok kalau kopi masjid tu, oh, Qabliyah, Ba'diyah, Habibis semayang. Semua orang boleh kata semua, hampir semua orang semayang sunat-sunat ni dia buat. Seronok bila pi masjid, imam bagi salam. Semua orang duduk, wiri, zikir, bok keluar suara, baca. Oh, seronok. Yang ni semua pembakar semangat. Yang ni semua dia menyebabkan adanya challenge. Ada cabaran. Oh, nak bangun. Dia tu duduk, dia ni duduk. Semua duduk. Aku nak bangun. Tak boleh. Aku pun mau pahala besar. Tapi kalau tuan-tuan pi mana-mana masjid, semua benda yang saya cakap ni tak ada. Tuan-tuan pergi carilah mana-mana masjid yang sepatutnya ada benda tu dia bagi ada cabaran. Kalau tidak tak boleh. Tuan-tuan kena buat. Mai duduk di pondok saya pukul 3, saya dah gerak dah 3.30, saya kena siada di sejadah. Tiga setengah mesti ada di sejada Mengantuk tak mengantuk Di situ kena wirik zikir kena baca Quran Lepas tu kita start ke Kena ada Kita tipi ketuk Pakcik bangun Pakcik bangun Mai Ramadan Yang ni kena luar biasa Supaya lepas-lepas Ramadan Kita terdidik dengan didikan yang baik Jadi kita sambung Dengan perbincangan daripada kitab Riyadhus Salihin dan Bahrul Madi Tengok yang mana dan kita masih lagi dalam bab berkaitan dengan tawadu, yakni bab berkaitan dengan merendahkan diri. Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam kitabnya ini, beliau meriwayatkan sejumlah hadis melalui sanadnya yang muttasil sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ma ba'athallahu nabiyyan illa فرأى الغنم قال أصحابه وأنت قال نعم كنت أرعاها على قر على قراري طال أهل مكة رواه البخاري. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya Allah tidak mengutuskan seorang nabi melainkan seseorang yang pernah menternak kambing, mengembala kambing. Sahabat bertanya Para sahabat bertanya Adakah termasuk baginda yakni Termasuk engkau juga ya Rasulullah Yang mengembala kambing Lalu baginda menjawab Ya aku juga sebagai penternak Ataupun pengembala kambing Aku diberi sedikit upah Bagi menternak kambing penduduk Mekah Hadis dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari Pengajaran hadis Semua Nabi yang dilantik oleh Allah Ta'ala terlibat secara langsung dalam bidang penternakan ataupun ternakan dan perekonomian supaya mereka berdikari kan kalau depa jenis jenis ada ada bos atas pada depa makan depa akan jadi payah depa nak khidmat pada masyarakat jadi susah dia eh, buat macam ni tak boleh buat macam ni tak boleh dia kata semua nabi yang dilantik oleh Allah taala terlibat secara langsung dalam bidang ternakan dan perekonomian. Pasal apa? Kalau kita kerja sendiri, kita senang. Kita nak buat amal ibadat. Kalau kita kerja dengan orang, kita terikat dengan kita punya tanggungjawab. Kalau kita tak buat, kita berdosa. Kerana kita tak melaksanakan tanggungjawab. Tapi kalau kita buat, kadang-kadang dia mengganggu, gugat kita punya tanggungjawab kita dengan Allah. Ada orang kadang-kadang. Sebab tu kalau bertembung antara kefarduan kita kepada Allah dengan tanggungjawab kita kepada majikan maka perlu diutamakan tanggungjawab dan hubungan kita dengan Allah contoh dah masuk waktu semayang lima waktu ataupun hari Jumaat bos kita tak bagi kita bekerja tak bagi kita pergi semayang tak bagi kita buat amal ibadat tak boleh taat kepada bos kita kaedah fiqah cukup terkenal hadis nabi kata apa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq tidak ada jenis taat kepada makhluk dalam rangka buat maksiat kepada Allah dia tak ada hang nak taat kat bos mana pun pemimpin mana pun dia kata hang tak boleh buat benda yang Tuhan suruh kita tak boleh dengar dia cakap bahkan yang bestnya undang-undang dalam negara kita yang tercinta ini dia ada jabatan buruh di Malaysia ni Jabatan buruh ni kalau ada mana-mana majikan tak membenarkan kita semayang Jumaat. Maka tuan-tuan boleh adukan kes ini kepada jabatan buruh. Mereka akan fight bagi pihak tuan-tuan. Dan tuan-tuan ada hak untuk bersuara. Oh bagus ya. Saya dulu saya tak tahu. Saya semang dengan abang tu. Dia duduk di pejabat buruh. Dia kata ustaz bagi tahu kat orang ramai. Siapa-siapa bekerja. Majikan dia menghalang dia pergi semayang. Sedangkan terutamanya semayang Jumaat. Sebab semayang lima waktu tu dia masih lagi boleh. Tak boleh buat pukul satu, boleh buat pukul tiga. Ada rehat. Ada break time. masih lagi boleh buat. Maksudnya ada masa boleh buat. Tapi kalau majikan ah, tak bagi juga semayang lima waktu. Dia tak bagi hang rehat. Tak bagi apa. Macam-macam benda tu tuan boleh buat aduan. Punya bagusnya kawan saya seorang ni kerja di satu kelang. Di satu tempat. Bagus okay, dia orang mengaji, duk main kuliah, main mengaji apa semua. Dia kerja kelang orang bukan Islam, dia tak sediakan surau. Surau pun tak ada, mana pun tak ada. Dia nak semayang pun tak tahu di mana, lelah sekali tang mana meja dia duk bekerja. Dia pergi ni buat kerja, tak meja macam ni. Jadi dia pergi ambil wudu, dia hampak kertas paper tang situ, tang situ juga dia semayang. Kira tang tu ya tolak kursi dia masuk dia semayang tang tu. Dia kata saya semayang lima waktu tang tu kira waktu bekerja lah. Kira Zuhur, Asar apa semua saya si semayang situ ustaz. Oh, bagus. Banjikan tak bagi. Nak pergi semayang kau khusus ke apa? Tak. Saya ambil masa saya punya rehat. Saya pergi beli makan. Kadang-kadang saya bawa bekal. Di situlah saya makan. Di situlah saya semayang. Habis. Dia tak boleh marah kat saya. Tengok kesungguhan. Nak dengan tak nak. Jangan dia bagi alasan. Nak dengan tak nak. Maka sebab itulah tuan-tuan. Apabila kita bekerja sendiri. Dia jadi mudah. Untuk kita punya. Nak berkhidmat. Nak buat amal ibadat kita jadi mudah. Kalau kita kerja sendiri. Kalau kita kerja dengan orang, kerja dengan orang leceh. Yang ni tak boleh buat, yang tu tak boleh buat. Terpulang. Tuan-tuan boleh bekerja dengan orang. Tapi pandai-pandailah cari masa untuk buat amal ibadat. Tapi apabila tuan-tuan bekerja sendiri. Seperti mana para nabi dan rasul nah maka mereka ni buat macam ni supaya mereka tak berhajat pada orang lain depa ada depa punya sumber pendapatan sendiri jadi depa tak ada majikan depa senang depa kerja terus dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka senang untuk mereka nak berdakwah kan semua nabi yang dilantik oleh Allah Taala terlibat secara langsung dalam bidang ternakan dan perekonomian setengah ulama kata tujuan Allah jadikan para nabi dan rasul ini mereka peringkat awal sebelum dilantik menjadi rasul mereka boleh kata semua nabi-nabi ini uh, buat ternakan kambing kerana kerana kambing ni jenis binatang yang susah nak jaga kalau tuan-tuan bisa berkawan dengan orang yang bela kambing tuan-tuan akan tahu betapa susahnya bela kambing tuan-tuan kena bawa dia dalam kandang Tuan-tuan kena cari dia rumput yang elok-elok. Tuan-tuan kena bagi ubat. Tuan-tuan kena jaga dia jangan bagi ada nyamuk pido getik dia tengah-tengah malam. Malam-malam tuan-tuan kena bubur dia dalam kandang. Tuan-tuan kena bakar apa? Sampah-sampah. Bukan sampah lah. Kita kata macam don-don kayu ni tuan-tuan kena bakar. Biar bagi ada asap-asap dia keluar. Supaya kena dekat kandang-kandang tu jadi nyamuk tak main. Pasal apa? Kambing ni dia muda demam susah bela kambing. Susah bela kambing sebab tu kambing orang jual mahal. Sebab nak jaga dia cukup susah. Dia memang cerewet sungguh dengan dia punya pemakanan dan sebagainya. Silap sikit dia terkejut ke apa ke apa ke dia dia, dia, dia takut tak makan, boleh dua hari tak makan tinggal tulang. Badan dia tiba-tiba boleh kejut, tiba-tiba boleh isi, boleh, boleh tersentut terus. Weh dahsyat kambing. Lepas tu kena sabar banyak. Sabak dari sudut dia punya penyakit. Sabak dari susu dia. Nak jaga dia. Dia memang tak dengar cakap. Faham tak? Nampak macam mana dia tak ada masuk. Tadika pun tak dan Sekolah pun tak dan pi. Faham tak? Tengok macam Ahmad Albab. Pasir sekor kambingnya tu. Ambat pi Satu, satu, satu. Lala sampai masuk dalam gua. Sampai pergi jumpa jin. Tapi saja nak abak kata. Memang belah kambing ni mengajar manusia menjadi manusia yang Penyabar. Sebab tu Nabi-Nabi dan Rasul Dia terima ujian macam-macam Allah jadi sebab mana mas Sebelum jadi Rasul Mereka dah dididik menjadi manusia penyabar Bila mereka dah ada sifat sabar Bila mereka jadi Rasul Maka mereka diuji macam-macam ujian Mereka dalaman, mereka kuat Sebab mereka ada kesabaran yang tinggi Kemudian yang kedua dia kata Pemimpin adalah orang yang bertanggungjawab memajukan ekonomi rakyat dan negara ini jelas sebagaimana contoh yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum dilantik menjadi rasul Rasulullah dia menyaga dia seorang manusia yang businessman isteri dia business woman bekerja bahkan sebelum dilantik menjadi rasul dia adalah seorang yang menjadi pemimpin masyarakat pakar rujuk kepada masyarakat Nah, dan dia diberikan macam-macam anugerah dan tokoh yang dilantik. Yang diberikan sebelum dilantik menjadi Rasul. dan Nabi hidup kaya raya. Sehingga dikatakan, Wallahu'alam dia punya riwayat ni sahih ataupun tidak. Tapi ada riwayat mengatakan bahawa ketika Nabi berkahwin dengan Siti Khadijah. Dia punya mas kahwin dia saja dan belanja yang dia hantar. Seratus ekor unta merah. Lebih kurang macam 100 biji Ferrari lah. Lebih kurang macam tu. Sebab sebiji unta sekok unta merah harga dia ratus-ratus ribu. Walau orang Arab kalau disebut unta merah, kuda merah, lembu merah, dia menggambarkan satu binatang yang sukar untuk dicari. Harga dia memang mahal. Eh? Dan dia sembelih makan Dia bagi hadiah dua Pertama dia bagi seratus ekor unta merah Dan dia bagi hadiah lagi kepada Khadijah Seribu ekor unta Berapa mas kawin yang dia bagi itu? Berapa hantaran keseluruhan yang dia bagi? Pastinya berjuta-juta Dia boleh bagi kat isteri dia Khadijah Dia kaya sebab tu apabila dia dah mai jadi rasul dia tak heran dah dia infak semua harta dia Khadijah pun lugutu semua untuk perjuangan agama Allah untuk bantu para sahabat masya-Allah. Kan? Ni Allah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pemimpin zaman sekarang dia tak macam tu. Faham tak? Siapa-siapa pun secara umumnya ketika mereka menjadi pemimpin dia rasa inilah peluang untuk mereka cari sumber keuangan simpan untuk di hari tua lepas dia habis dia punya jadi pemimpin dia tahu sepenggal dua penggal dia boleh pegang lepas pada tu dia boleh ni dia tak boleh pegang lagi ke dia boleh pegang dia tak tahu maka masa dia boleh pegang lima tahun dia kaut gila-gila bila orang tanya, dia kata apa? Ini adalah hadiah. Ini adalah hadiah. Ini adalah hadiah. Sedangkan dia dah ada gaji untuk dia punya jawatan. Peringatan untuk siapa-siapa yang bergelar pemimpin. Nabi ajak dalam satu hadis. Bagaimana seorang sahabat yang bernama Amru bin Al-As. Dilantik oleh Rasulullah untuk jadi gubernur di Mesir. Rasulullah kata, wahai Amru, Pihir Mesir, buka Mesir, nah, jadikan dia sebuah negara Islam. Nah, bawa hidayah pergi ke sana. Ah, Amr al As pergi ke Mesir, buka. Dia panggil Islam kalau pergi satu tempat dia tak panggil tawan, dia panggil membuka kota tersebut. Dan nah, sebab membuka ada manusia daripada belenggu syirik kepada Allah, kepada hidayah. Maka bila bila Islam berkembang di Mesir, maka Amr al As dia buat pentadbiran dia yang hebatlah. Seperti mana yang disuruh oleh Rasulullah. Satu hari dia balik, balik ziarah Rasulullah di Madinah. Lalu dia bagi hadiah kepada Rasulullah. Dia kata, Ya Rasulullah, ini hadiah ni orang Mesir bagi kat Rasulullah. Ini mereka bagi kat saya. Ini mereka bagi kepada Islam. Bagi kat kerajaan Islam lah. Ini hadiah untuk Rasulullah. Ini untuk saya. Ini untuk Islam. Ini untuk Rasulullah. Ini untuk saya. Ini untuk Islam. Boleh tiga empat kali dia cakap lalu tu Rasulullah terus bangun. Rasulullah terus berkhutbah. Sahabat-sahabat ada ramai. Pancung di situ terus tak bagi chan. Rasulullah naik-naik berdiri Rasulullah kata ittaqullah. Takutlah kamu kepada Allah. Sesungguhnya ada manusia kita melantik dia dan menjadi wakil kepada Rasulullah. Lebih kurang itu lah ayat dia. Untuk menjadi gubernur di satu di di, di Mesir. Kita bagi amanah untuk dia menjadi pemimpin di sana. Kemudian dia bawa datang. Nah, dia mai dia jumpa Rasulullah. Dia kata ini untuk Rasulullah dan ini untuknya dan ini untuk Islam. Sedangkan dia pergi di sana untuk berkhidmat. Apa hak dia untuk diri dia? Hang tak ada hak untuk hang. Ini berarti mana-mana pemimpin apa-apa hadiah dia dapat. Masyarakat bagi Ketika dia menjadi pemimpin, dia bukan dia punya. Bukan kau yang punya. Boleh faham? Tambah sikit lagi. Ahmad Albab yang punya. faham? Bukan dia punya. Dia tak boleh ambil. Segala plak, segala hadiah, segala souvenir orang bagi. Tak boleh ambil. Simpan untuk kerajaan. Dia tak boleh ambil. Bukan dia yang punya segala rumah, penginapan, apa semua orang bagi hadiah. Bukan dia yang punya. Kalau dia ambil berdosa sebab dia dah ada gaji yang khusus untuk menjadi pemimpin. Kadang-kadang main dengan rasuah dia berbanda, dia projek sana, bagi projek sini. Lepas itu, kan syarikat-syarikat tu lani lani rasuah cara moden. Dia bukan dapat duit seketul tau. Dia pandai dia anjurkan apa? Ah bagi pi umrah, jadi pemimpin tu boleh pergi umrah, dia boleh bawa semua anak bini dia, dia boleh bawa adik-beradik dia, beradik-beradik, beranak-beranak, adik-beradik dia ramai-ramai, syarikat dia offer, tak apalah ni YB bawa lah lebih kurang dalam uh, 20 ke 30 orang, tak apa kami sponsor. Okey lah, memang lah mungkin 100 ribu, 200 ribu. Sebab kalau dia bayar 100 ribu, 200 ribu, dapat tangkap SPRM, mampu eh. Jadi macam mana? Lah ni sponsor pi umrah ha? Rasuah modern. Jawab esok di hadapan Allah. <laughs> Jawab esok di hadapan Allah. Tak leh ambil. Tu nama dia rasuah. Macam mana kata rasuah apabila bagi kita buat satu benda dan kita dapat pulangan dia atas dunia. Ada kepentingan maka itu nama dia rasuah. Allah maha mengetahui benda tu rasuah ataupun tidak. Kan? Kenapa tidak? Dia pi umrah hanya dengan duit dia sahaja. Ataupun, paling-paling tidak dia bagi tahu. Han bagi aku 30 orang. Baik, apa kata han sponsor 30 ni bukan dia beradik aku. Tapi han sponsor orang-orang susah-susah dalam masyarakat. Okeylah, betul tak? Kalau dia nak bagi. Tapi ingat, tu pun kita tak boleh terhutang bodi. Kena abak dekat dia. Yang ni hang yang sponsor. Kalau esok tak melibatkan projek apa-apa tau. Tapi kalau berlibat projek. Kalau hang tak tak layak. Aku tetap juga takkan sokong hang punya kerja. Agak-agak kalau kita cakap lagu tu dia bagi lah sponsor. Ha? Agak-agak kalau kita cakap lagu tu dia bagi lah sponsor. Dinti kata apa? Malam. Malam sikit. Jadi siapa-siapa juga -siapa, di sini dia kata apa? Sebagai seorang pemimpin, dia perlu insaf dan sedar bahawa na dia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, sekadar tu saja kita punya program untuk malam ni dan insya-Allah ada rezeki dan saya nak urai sikit-sikit ya satu minit dari sudut bab ni kaitan hadis ini dengan bab ni. Dalam bab ni menyatakan bab tawaduk, dia nak kaitkan bahawa para nabi dan rasul mereka ni sikap mereka agak low profile. Kerja depa jaga kambing, kerja depa jaga binatang. Depa bukan tak banyak nabi dan rasul yang menjadi pemimpin dunia sebelum dilantik menjadi rasul. Hanya ada beberapa orang sahaja. Kan? Boleh dikatakan semua para nabi mereka menjadi pemimpin setelah mereka dalam hidup dalam keadaan susah, mungkin mereka menjadi pemimpin di penghujung kehidupan mereka. Maka Allah bagi didik mereka di awal usia mereka na, dengan pekerjaan yang biasa-biasa. Pekerjaan yang orang panggil pekerjaan orang kampung. Jaga binatang, jaga kambing. Dengan tujuan mendidik para Nabi dan Rasul supaya mereka ini bersikap tawadak. Ya? Mudah-mudahan Allah didik kita juga dengan sikap tawadak, merendahkan diri dan Allah didik kita insya-Allah Ramadan tahun ini supaya kita Timbul tawadak kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan memperbanyakkan amal-amal kebajikan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'a. Ah. ورزقا حلالا واسعا مباركا فيه وعملا متقبلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته